Assalamualaikum semua. So hari ni kita ada berita gembira. Baby nak balik. So saya kena make sure yang semuanya disanitize supaya baby tak ada dapat segala penyakit yang berasal daripada rumah ini. Dia first time masuk rumah ni. So kita kena pastikan rumah ni bersih seperti sedia kala. Isteri saya dah ready kat dalam kereta dah. Korang tak nampak, tak apa. Biar saya seorang je buat kerja. Okay. Kolak-kolak ni, okay. Dapur-dapur ni, tak apa. Okay, semalam pun saya dah kemar dapur ni. Okay, saya. Ya Allah, tak sampai pun sebab tadi kita orang dah call lah klinik. Kita orang dah call lah hospital. Jadi kita orang boleh ambil baby. So saya konon-konon yang nampak macam kelengkabut, handsome kan? Kejap-kejap, saya tengok balik. Handsome kan? Sebab hari ni hari Jumaat. So kejap lagi lepas ambil baby boleh pergi semain Jumaat. Okay, tak sampai adik. Semangat. Okay, jangan lupa untuk subscribe, like dan juga komen video ni. So kita orang nak pergi ambil baby. Rasa macam kelengkabut sangat kan. Handsome. Isteri saya nampak belum? Confirm? Dah letak? Okay. Baju baby? Pegang sana. Itu saya, isi saya. Kita nak beli ambil baby. Baby. Sampah. Okay. Sekarang, kita letak pintu ke? Saya tutupkan. Wah, special ni. Okay dah. Okay. So, memang sangat teruja. Korang sebelah tengah buat rumah, tak apa, tak kisah. Okay. Sayang. Nak ambil anak. Semangat, Abah pakai songkok baju Melayu lagi. Isha pakai kain batik, sweater alam ni. Biasa je. Kita orang sangat excited ya. Sebenarnya kita orang tunggu daripada pagi tadi. Pagi bangun, lepas tu dah mandi. Lepas semua alam pun dah bangun pagi. Mandi, memang tunggu hospital call je. Lepas tu lah last. Kita orang yang call hospital. Kita orang yang call hospital. Lepas tu, dia cakap, dah boleh balik. Dia tengok cakap macam tu. Hai Allah, hai betapa excitednya kita orang tunggu baby. Sampai kita orang sendiri call hospital jenis tak sabar. Korang bayangkanlah macam mana. Nanti korang ada anak macam tu lah korang. Tak sabar ni. Yang sedang melihat semua ni nanti adik-adik yang kecil-kecil tu. Macam ni lah saya beritahu perasaan sebenar bila mak ayah menunggu adik-adik balik dari sekolah, balik dari tempat kerja, balik daripada perantauan. Macam ni lah rasanya agaknya. InsyaAllah adik-adik nanti semua akan dapat merasai benda yang sama. Anak. Saya kena keluarkan buku PIN. Apa tadi? IC. Dengan badan dalam ni. Lepas tu back baby. Baby balik. Ni. Okay, sedih. Cantik tak isteri saya? Mesti lah cantik. Tadi saya dah selesai dah bayar bil. So yes, tak tenang sebenarnya. Tapi boleh lah. I don't think so. No. I don't think so. No. It's never ever gonna happen. I don't think so. No. I don't think so. No. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No. Maybe someday you'll have it your way. Till then, nope, a nope, a nope,
a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. Dia bawa anak dia, aku kat belakang dah. Dia dah lupakan aku dah. Aku dah lupa seorang. Dia dengar anak dia. Assalamualaikum Idris. Selamat datang ke rumah awak. Ya, alhamdulillah. Ana, first makcik yang jumpa baby kita. I'm so happy. Dengan pakciknya. Cuba baby tak dapat lagi. Tak dapat lagi baby. Apa dah ni? Tak dah ni. Kenapa? Dia kat kena tahan lagi sebab kuning-kuning. Sampai baju aku raya. Sampai baju aku raya. Bayar dah. Bayar. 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 Kenapa boleh tak ni ya? Tak tahu. Kena kuning. Masuk lah. Masuk tidak hati aku. Eh! Aku cedendut. Ya Allah. Assalamualaikum. Yeah. Ya Allah. Buat ini dah. Ibu dah marah kat luar tadi. Ibu marah. Allahu Akbar. Cucu pertama lelaki Ninda ni. Ya Allahu Akbar. Tengok tu. Alah. Assalamualaikum. Ninda ni lah. Bangun lah. Eh, tak. Halo. Eh, kan cucu pertama lelaki. Ya Allah. Tahan nama tadi tengok-tengok tadi macam nak nangis. Ya Allah, sebab jadi macam sebabnya adik dah nak adik Alam, dah ada baby. Alam kata tak boleh keluar, aku dah nak marah aja. Allahu Akbar. Sayang ni ayangnya ucu denda lah tu. Ya ni tangan ni hati hanya tangan taya ni Ninda. Sihat ibu? Sihat. Ibu ni dah tak nak fikir apa lah. Kadang-kadang cucu aku ni. Ayah mesti nampak dah. Alah. Apa ni mama ni? Apa mama? Alu tak tengok lagi kan? Tak. Allahu Akbar. Dah balik rumah lah. Cahaya dah balik rumah. Buka mata. Dia buka mata lah. Dia terus balik. Bangunlah sayang. Dah nak adik. Janganlah, ya Allah, dia perut tau. Awak jangan perut je, cow. Bangun lah. Hey. Ya Allah, cucu aku. Ya Allah, apa? Best kan cium newborn. Ni dia tak mandi betul tau. Ni lalap ke? Belum mandi lagi. Eh, buka mata. Alah, mati ikan dia besar. Buka mata dia, saya nak tengok. Adik kata dia suka minum boba kan? Adik tengok mata. Kata dik. Eh, buka sekejap je. Siapa ni? Mami Hana ni datang ke? Wanja nampak ni tangan ni. Handsome ni, handsome boy. Handsome boy bangunlah. Sayang, dah balik rumah lah. Saya dah balik. Ninda ni kononnya nak ambil dia. Alah. Bulu mata tercabut ke? Bulu mata jaga. Ayah cucu aku ni. Allahu Akbar. Buka mata tak tu? Mengelupas. Lupa lagi. Buka mata. Oh, nak pecah lah cahaya Ninda. Saya nak besar-besar ni. Ngeliat lagi.
Mula comelnya. Thank you.